slow best slow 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 Lampung ke pokok mai. Duh. Cantik Bill, cantik. Top Bill Van Houten. Komedi gigal. Komedi hilang. Ayo komedi hilang, komedi. Mau balik yang makan-makan. Nah, Meran. Terakhir yuk. Wah. Pemete luntur. Lagi don iki lagi don yo lagi don. Yo lagi don iki pil terus. Yo 10 maning. Wis tenang tek. Tidak sah, yuk. Berapa pak? Cici. Aja nak tahu yuk. Buat. Krik. Suari lah. Anjar, main.